Okey, anda rasa ni ramai tak minum susu, jadi dapatkan coklat vecok daripada Ais Sehat sememangnya sihat dan terbaik untuk anda. Minum pagi pun anda akan rasa bertenaga. Sebab apa? Sebab dia coklat. Minum petang, minum tengah hari pun boleh, nak tidur pun boleh, supaya kita kekal sihat bersama dengan Ais Sehat. EU Sehat, semua sihat.